Bidang media bersama Kementerian Pendidikan Malaysia dan Kementerian Belia dan Sukan bersama MAVA, Persatuan Bola Tampar Malaysia. Presiden MAVA hadir bersama kita, Encik Hian Bun Yau di sebelah kiri sana, dan juga Majlis Sukan Negara juga ada dekat sini ya, dan Institut Sukan Negara. Baiklah, Kementerian Belia dan Sukan KBS bersama-sama Kementerian Pendidikan Malaysia mengambil perhatian khusus terhadap insiden jurulatih bola tampar yang menampar dua orang pemainnya semasa kejohanan bola tampar bawah 14 tahun di Kota Tinggi Johor yang tular di media sosial baru-baru ini. KBS dan KPM berpendirian senada selepas Persatuan Bola Tampar Malaysia MAVA membatalkan lesen jurulatih itu melalui jawatan kuasa perundangan dan disiplinnya. Justeru sebagai langkah awal, jurulatih sukan tersebut yang juga merupakan seorang guru tidak lagi dibenarkan menjadi jurulatih sukan tersebut, termasuk menjadi jurulatih untuk murid sekolah. Jadi ini adalah keputusan MAVA, Persatuan Bola Tampar Malaysia. Jurulatih itu telah ditarik balik sijil kejurulatihan bola tampar tahap 1 sukan spesifik oleh MAVA, bahkan belum pernah membuat permohonan lesen kejurulatihan skim pelesenan kejurulatihan kebangsaan SLKK sebagai pengiktirafan skim persijilan kejurulatihan kebangsaan SPKK seperti yang dipersetujui bersama antara Akademi Kejurulatihan Kebangsaan AKK, Institut Sukan Negara dengan Persatuan-Persatuan Sukan Kebangsaan. Sebagai respon kepada pembatalan kelayakan kejurulatihan itu, Menteri Belia dan Sukan saya dan Menteri Pendidikan YB Fadlina Siddiq menegaskan bahawa kedua-dua kementerian ini tidak akan sesekali berkompromi, khususnya dalam usaha untuk memastikan keselamatan dan kesejahteraan atlet-atlet khususnya yang melibatkan mereka di peringkat umur muda, yang mana sudah tentu mampu memudaratkan pembangunan bakat masa depan negara, apatah lagi insiden yang melibatkan murid-murid sekolah. Majlis Sukan Negara dan MAVA kedua-duanya telah memuktamadkan siasatan mereka, yang mana secara sebulat suara memutuskan bahawa jurulatih bola tampar itu sepatutnya hilang kelayakan daripada menjadi seorang jurulatih. Insiden itu telah membuka mata bahawa terdapat keperluan untuk mewajibkan semua jurulatih kepada murid sekolah untuk menjadi sebahagian daripada SLKK dan SPKK. Justru KPM akan bekerjasama rapat dengan Institut Sukan Negara bagi melengkapkan jurulatih kepada pelajar sekolah dengan pensijilan yang diperlukan. Ini adalah penting untuk menyediakan persekitaran yang sihat dan selamat, saling hormat menghormati serta bebas daripada sebarang bentuk gangguan dan penderaan. KBS sendiri telah mengarahkan Akademi Kejurulatihan Kebangsaan Institut Sukan Negara memastikan pelaksanaan peraturan yang mewajibkan setiap jurulatih memperbaharui lesen kejurulatihan yang diperolehi oleh mereka sebagai pengiktirafan SPKK setiap 2 tahun sekali, diperketatkan lagi bagi memastikan jurulatih sukan negara sentiasa dipantau perkembangan dan keaktifan kerjaya kejurulatihan mereka itu. Penguatkuasaan peraturan tersebut juga membolehkan pihak AKK dan pemegang taruh yang lain untuk mengemaskini data selain turut dapat membantu jurulatih-jurulatih meningkatkan lagi kemahiran mereka melalui upskilling dan reskilling dengan pendekatan kejurulatihan dan teknologi terkini. Disambung sedikit berkaitan dengan apakah pendirian dan tindakan di pihak KPM. Dalam pada itu, siasatan oleh KPM berkaitan insiden tersebut telah pun selesai dijalankan. Siasatan telah dibuat secara menyeluruh melibatkan semua pihak yang berkaitan termasuk jurulatih, murid, rakan sepasukan, guru, pengurus pasukan, saksi kejadian serta ibu bapa pemain yang terlibat. KPM juga telah meneliti secara terperinci hasil laporan siasatan tersebut daripada pelbagai sudut, khususnya yang melibatkan etika serta imej profesion perguruan. Guru yang juga merupakan penjawat awam adalah tertakluk kepada peraturan 4-2
kurungan D, peraturan-peraturan pegawai awam dalam kurungan kelakuan dan tata tertib 1993. KPM amat prihatin serta cakna akan keselamatan dan kebajikan murid semasa di sekolah maupun ketika mengikuti aktiviti co-curriculum di luar. KPM sentiasa komited untuk memastikan keselamatan dan kebajikan murid menjadi keutamaan. Oleh itu, semua pihak yang terlibat perlu mengambil berat dan memberi perhatian untuk mengelak atau mengawal daripada berlaku sebarang kemungkinan yang tidak diingini. Jadi selaras dengan peraturan 4-2-D, peraturan-peraturan pegawai awam dalam kurungan kelakuan dan tata tertib 1993, Jabatan Pendidikan Negeri boleh mengambil tindakan yang sewajarnya terhadap mana-mana individu yang didapati melakukan tindakan tidak wajar, melanggar peraturan atau melakukan perbuatan yang boleh menimbulkan pertikaian oleh masyarakat melalui aspek keselamatan yang diterapkan oleh warga guru terhadap murid.